Tutorial 19 PowerPoint 2013, memasukkan carta ke dalam slide PowerPoint. Kita buka satu blank document. Blank presentation. Untuk masukkan carta, klik pada insert. Chart. Terdapat pelbagai jenis carta berbentuk kolom dan juga pelbagai design berbentuk kolom di sini. Carta berbentuk line, pie, bar, area, scatter, stock, surface, radar dan juga carta berbentuk combo. Okey, kita cuba pilih satu carta. Katakan saya pilih satu carta berbentuk kolom dengan design seperti ini. Okey, seperti ini. Klik OK. Automatik akan keluar sheet seperti ini untuk kita masukkan kita punya data. Data yang perlu kita masukkan juga kita boleh copy paste daripada Excel. Okey, kita tengok kat sini kategori, ada kategori 1 2 3 4, ada siri 1 2 3. Okey, kategori ni okey, saya nak buat satu contoh carta mengenai penjualan kenderaan. Jadi mengikut tahun. Dari tahun 2010 hingga 2014 katakan. So kategori 1, kategori 2, kategori 3, kategori 4 ni akan mewakili tahun 2010, 2011, 2012, 2013. Siri 1, 2, 3 ni akan mewakili kenderaan. Katakan biru mewakili kenderaan Myvi. Orange mewakili kenderaan Alza. Dan kelabu mewakili kenderaan Izora katakan. Dan di sebelah kiri ni adalah berapa unit penjualan. Jadi saya cuba masukkan dulu carta. Masukkan dulu data. Kategori 1 mewakili tahun 2010, 2011, 2012, 2013. Jadi akan automatik tukar dekat sini. Kenderaan, mungkin tak perlu. Okey, kita tengok kat sini. Biru mewakili Myvi, Alza mewakili warna orange dan Izora mewakili color kelabu. Jadi saya akan penuhkan berapa penjualan kenderaan tersebut. Okey, bila kita dah penuhkan data, kita akan dapat carta seperti ini. Telah mewakili jumlah yang kita nak dalam ni. Kita juga boleh letak kita punya carta title.
Letak tajuk, kita cuba view. Okay, kita boleh adjust lagi. Okay, sekiranya kita nak edit data, kita boleh edit dalam ni. Kalau kita nak tukar jenis carta pun boleh. Kita cuma klik pada design dan change chart type. Okay. Katakan kita nak tukar bentuk line. Klik OK. Dia akan ubah pada bentuk line. Dan juga kita boleh ubah chart styles kat sini. Klik arrow. Untuk more design. Okay, katakan saya pilih yang ni. Selain daripada tu, kita juga boleh setting chart elements. Klik pada carta. Klik di sini. Katakan kita nak masukkan data table. Okay. Kita boleh masukkan apa juga chart elements yang kita nak. Kita tick saja. Saya undo semula ataupun uncheck semula data table. Kemudian chart layout. Design. Okay. Kita boleh pilih layout. Okay, saya pilih yang ni. Kita juga boleh switch data pada row dan column. Okay, katakan kita nak ni 2010. Katakan kita nak jenis kenderaan ni berada pada sebelah sini dan tahun berada di atas. Kita switch kolom kepada row dan row ni kepada kolom pun boleh. Kita cuma klik pada data. Kita select pada data. Kemudian kita klik pada switch row and columns. So kita tengok kat sini jenis kenderaan berada di bawah dan juga di sini akan mewakili tahun. Kita boleh switch. Kemudian kita boleh tukar color. Pada design, change colors. Kita tengok color akan berubah. Kita boleh pilih. Kita cuba view. Okay, kita dah hasilkan satu carta ke dalam slide PowerPoint kita. Sekian dulu tutorial 19 menghasilkan carta ke dalam slide PowerPoint.